Ketua UMNO bahagian Sungai Besar, Jamal Yunus, sedia berundur sebagai bendahari Barisan Nasional Selangor bagi memberi laluan kepada Tengku Zafrul Aziz memegang jawatan itu. Jamal dalam kenyataan berkata BN Selangor amat memerlukan seorang individu heavyweight seperti Menteri Kewangan itu bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15. Justru, beliau menggesa kepimpinan BN Selangor diterajui Noh Omar dapat mempertimbangkan hasratnya itu dalam usaha mengukuhkan gabungan berkenaan menjelang PRU15. Tegas beliau, keputusannya menarik diri adalah bagi memastikan Tengku Zafrul diberi peluang berada dalam barisan kepimpinan BN Selangor bersama kepimpinan sedia ada. Jamal sebelum ini berkata beliau sanggup mengorbankan dirinya untuk memberi laluan kepada Tengku Zafrul bertanding di Parlimen Sungai Besar pada PRU15, seterusnya diangkat sebagai poster boy BN Selangor.